dan multimedia menerusi Jabatan Penyiaran Malaysia, RTM dan Agensi Berita Nasional Malaysia Bernama akan terus berusaha memupuk semangat patriotik bagi menerapkan pemikiran dan penyampaian konsep kenegaraan yang berterusan kepada semua lapisan masyarakat. Jelas Menterinya Gobin Singh Deo, hampir 40 rancangan pelbagai genre yang menyuntik semangat cintakan negara disiarkan sejak Januari tahun ini, terutama kepada generasi muda melalui TV1. Tuan Dipertua, sejak Januari tahun ini, RTM menerusi saluran TV1 telah menyiarkan hampir 40 rancangan pelbagai genre yang melibatkan suntikan motivasi dan semangat cintakan negara dalam kalangan penontonnya, terutama generasi muda. Ia termasuklah program-program berat seperti Bicara Inspirasi yang memberi motivasi agar anak muda berjaya dalam kerjaya, sehinggalah kepada rancangan yang ringan seperti telemovie dan rancangan hiburan seperti konsert yang masih membawa tema kenegaraan. Assalamualaikum. Melalui Bernama pula, agensi berkenaan mempunyai program rancangan yang menjurus kepada motivasi generasi muda ke arah menambah nilai jati diri menerusi Bernama News Channel dan Bernama Radio. Menjawab soalan ahli parlimen Jerais Sabri Aziz, Gobin turut memaklumkan yang pihak kementerian akan melihat semula program-program lama yang kaya dengan semangat kenegaraan serta adat ketimuran untuk disiarkan semula mengikut peredaran masa.